نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang saya hormati Ustaz Atiqullah selaku pengerusi majlis kita pada pagi ini, yang berbahagia Sahibus Samahah Tan Sri Datuk Seri Dr. Haji Husain bin Najib Zakaria, Mufti Negara Darul Ridwan, Ashabus Samahah Mufti-Mufti dan Wakil-Wakil Yang Ma'arif, Ketua-Ketua Hakim Syar'i, Yang Berhormat Ahli-Ahli Yang Berhormat, Yang Berbahagia Orang-Orang Besar Jajahan, Yang Berbahagia Dr. Amiruddin Muhammad, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam Negeri Perak, para pembentang, para jemputan, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Syukur Alhamdulillah kita berada dalam satu majlis ilmu konvensyen pemikiran Badi'uz Zaman Sa'id Nursi, seorang tokoh yang kita sangat berterima kasih kepada Yayasan Khairat yang ditubuhkan dalam tahun 1977 oleh Hussein Effendi, anak murid kesayangan almarhum Badi'uz Zaman Sa'id Nursi. Kita berterima kasih kepada Yayasan Khairat kerana kalau dibandingkan ketokohan Badi'uz Zaman Sa'id Nursi, Kamal Ataturk lebih dikenali daripada tokoh ini, dan itu dari sudut sekularisnya. Dari sudut Islamisnya, Turki lebih dikenali dengan tarian-tarian sufi. Tetapi Alhamdulillah pada hari ini, di celah-celah antara golongan sekularis dengan Islamis yang terhad dengan tarian sufi, hari ini kita akan didedahkan dengan tokoh yang sangat berjasa, yang sangat ditakuti. Hatta selepas beliau meninggal pun, ketika umur mayat beliau 111 hari, kuburnya digali oleh pemerintah ketika itu dan dikuburkan di tempat yang tidak diketahui sehingga hari. Maka bertuah kita penduduk negeri Perak dan Ridwan, semoga ia menjadi satu pembakar semangat dalam kita menelusuri perjuangan beliau sebanyak dua fasa yang akan disampaikan oleh Yang Bahagia Tuan Haji Azam Rahman insyaAllah. Dan saya sebagai moderator pada pagi ini tidak merasa sukar kerana tokoh yang hebat ini akan diceritakan oleh orang yang juga sangat hebat, iaitu Tuan Haji Azam Abdul Rahman. Profil beliau boleh kita baca di buku-buku yang dibekalkan kepada tuan-tuan. Seorang yang sangat berpengalaman peringkat kebangsaan sehingga ke peringkat antarabangsa, dengan penghormatan-penghormatan yang beliau perolehi sehingga sekarang ini pada bulan Mac 2013 dilantik sebagai Timbalan Suksa Agung UNIW mewakili kawasan Asia Pasifik, dan Kerajaan Kampuchea juga memberikan penghormatan, penghargaan kepada beliau, The Royal Order of the Kingdom of Cambodia of Commander pada tahun 2012. Malah Kerajaan Malaysia juga memberikan satu bentuk penghormatan yang sangat tinggi kepada beliau. Menteri Belia dan Sukan Malaysia telah melantik beliau sebagai Majlis Perundingan Belia Negara, dan banyaklah anugerah-anugerah beliau. Dan dalam era dakwah juga beliau adalah ayahanda kepada almarhum Ahmad yang sangat diwayarkan dalam bagi masyarakat yang biasa dengan Facebook dan sebagainya. Beliau adalah ayah kepada almarhum saudara Ahmad. Untuk tidak membuang masa, insyaAllah kita akan mengikuti dan menekuni pembentangan tajuk beliau, Konvensyen Pemikiran Badi'uz Zaman Sa'id Nursi, Sejarah Perjuangan dan Implikasi kepada Usul Dakwah. Dan dengan segala hormatnya,
Kami mempersilakan yang bahagia Tuan Haji Azam Abdul Rahman untuk menyampaikan ucapan beliau.